Apakah hukum seseorang yang melakukan swab test pada bulan Ramadan ini? Adakah memberi kesan kepada puasanya? Adakah batal ataupun masih lagi sah untuk puasanya? Maka sebenarnya isu ini satu isu yang boleh dikatakan isu yang amat rumit dan dibincang oleh ulama-ulama kita di Malaysia. Bahkan di Al-Azhar sendiri dibincang mengenai masalah ini. Jadi mereka menyatakan sebahagian kecil daripada mereka menyatakan hukumnya adalah batal kerana kita memasukkan sesuatu ke dalam rongga yang terbuka. Walaupun begitu, muzakarah fatwa di Malaysia yang dipengerusi oleh Dr. Zulkifli Al-Bakri, Menteri Agama kita, apa beliau jawab? Beliau jawab adalah tidak batal. Kerana apa? Kerana di situ adanya hukum darurat. Kerana kalau tidak melakukan swab test, mungkin bahaya kepada dirinya dan menyebabkan virus itu akan tersebar kepada orang lain. Jadi, kita peganglah apa yang dikatakan oleh Dr. Zulkifli, menyatakan tidak batal. Wallahualam.